accomplished. Platsin. Banana. Eh, lagi apa benda? Pedina? Tunggu merah budak tu. Lag ni aku lag juga ni lag. Tak tahu siapa lag chat. Mission accomplished. Mission accomplished. Hey, I'm on vacation. Mission accomplished. Every single day. Operation is a go. Go. Gas. Return the base. Fire in the hole.
accomplished. Kuning jauh. Has been planted. Dekat A, Nat. Oi, straight. Kuning, purple, biru. Mission accomplished. Mission accomplished. Mana? Kill. Headshot. Excellent. Dengar pula kaki aku derup tai kuning.
budak tolol ni. Mission accomplished. Street babi bullet dia bapak dia budak ni. Dan ini confirm miss. Mission accomplished. Mission accomplished. Tank bunuh lah kau.
now. A bomb has been planted. Mission accomplished. Shut the bomb now! Mana? A bomb has been planted. Mission accomplished. Babi ramai, babi kebakang. Mission fails. Yo, combo, combi kill. Ah, huh? Combination. Headshot.